Kudasang ini terletak kira-kira 120 km dari Kota Kinabalu dan mengambil masa selama 2 jam. Jalannya bukanlah seperti highway ataupun seperti jalan raya besi biasa, tapi jalan raya kampung dengan banyak kenderaan berat di hadapan kita. Silap-silap berkilometerlah kita ikut pengelori sepanjang nak ke sana. Okay guys, so aku dah sampai dekat Kudasang. So ke belakang ni kau boleh nampak Gunung Kinabalu. First time tengok Gunung Kinabalu depan mata. Tak pernah nampak. See that. Dengan alam semula jadi yang bergunung ganang, korang boleh menghirup udara yang segar di Kudasang ini. Suhu di sini antara 15 darjah Celsius hinggalah 24 darjah Celsius, seperti anda berada di Cameron Highland di Semenanjung Malaysia. What's up guys? So, aku pun sampai dekat Desa Dairy Farm, Kudasang. So, dekat sini, korang masuk sini mungkin dalam masa 5 atau 4 minit daripada Pekan Kudasang. Masuk sini hanya RM5 sahaja untuk dewasa dan RM4 untuk kanak-kanak. Okay, enjoy this video. Ni anak lembu. Ni dekat lembu desa farm kau boleh pegang secara free. Pegang takut lah. Pegang tu. Takut. Okay guys, itu sahaja perjalanan aku dekat Kudasang ini. Jangan lupa like, share and subscribe my channel dan terima kasih untuk menonton video kali ini.